Baiklah kisah selanjutnya tentang seorang wanita yang bernama Siti. Dia baru saja melangsungkan perkahwinan dan umur masih muda, baru sekitar 20-an. Jadi pengantin baru, jiwa muda. Jadi dia dan suaminya ini tidak percaya dengan perkara-perkara tahyul, mistik, misteri. Mereka ni orang moden, ya. Jadi mereka tidak hirau benda-benda nasihat-nasihat orang tua, apa-apa tentang benda-benda mistik. Dijadikan cerita Siti ni mengandung, pengantin baru, ya. Jadi bila mengandung banyaklah pantang-pantangnya, tapi dong tidak hirau. Dan cakap itu zaman dulu, zaman sekarang, ya, kita seperti biasa. Yang penting jaga pemakanan apa semua. Jadi sampailah kandungannya 8 bulan. Tinggal sebulan lagi mau melahirkan baby. Jadi mereka menonton wayang pada malam tu. Maknya nasihat, janganlah keluar malam-malam, tak bagus. Kau ni mengandung anak pertama. Ya, benda-benda yang sihir ni, orang-orang yang melakukan sihir ni suka dengan orang yang baby pertama ni. Harum, dia cakap. Dia bercakap dengan maknya, harut mak, karut. Dah ada tu, itu zaman dulu-dulu, sekarang tidak sudah mak. Dia tidak hiraukan nasihat mak dia. Jadi dia dengan suami dia pergi menonton wayang, tayangan tengah malam. Dijadikan cerita semasa orang perjalanan menuju ke panggung wayang. Suami dia dan dia ternampak satu kepulan api melalui kereta mereka. Suami cakap lagi, wow, mercun. Tak bintang ke mercun ni? Tapi berlalu begitu saja. Dan tidak lama kemudian seperti ada benda jatuh di atas bumbung kereta mereka. Pong, sangat kuat. Jadi suaminya terpaksa berhenti, takut biji kelapa ke apa ke jatuh. Dan bila suaminya berhenti dan cek, tidak ada. Jadi suaminya pelik, apa benda ya? Tapi diorang tidak hirau. Diorang pergi nonton wayang saja. Dan semasa pulang, bila balik rumah, tiba-tiba tingkap rumahnya semasa diorang tidur seperti ada bunyi ayam. Gitu kan? Dia beritahu suami dia, bang, apa di tingkap tu bang? Suami cakap, boleh angin, dia cakap. Tidak lama kemudian dia nampak seperti ada satu lidah terjelir sangat panjang, guys. Dan dia heran, apa benda ni, ular kah, lidah kah? Dan lidah tu menuju tempat kandungannya. Dan sekali tap di perutnya seperti macam libasan. Dan sangat sakit melibas dekat perutnya. Aduh, dia cakap. Terbangun dia berteriak, aduh bang, dia cakap, ular bang kali, ular apa ni bang? Dan bila suaminya bangun dan cuba hidup lampu, isteri dia, si Siti ni, ada pendarahan. Dia cakap, apa ni? Dia cakap, kan macam ada darah ni. Tapi si Siti ni pun, dia cakap, tadi bang aku nampak macam ada sebentuk lidah, dia cakap, di tingkap. Dan bila suami dia tengok, tingkap tu terbuka sedikit. Dia cakap, kan ada apa-apa lah, dia cakap, tu hayalan musik tu tidur, dia cakap. Dah dengan lap darah sikit, ada macam ada darah lah keluar sikit kan. Dan keesokan paginya, bila si Siti ni bangun, dia rasa baby dalam perut tu seperti tidak bergerak. Dia cakap, pelik, kenapa baby ni biasanya pagi-pagi ni dia bergerak, aktif, tapi pagi tu tidak. Jadi dia bagi tahu suami dia. Dia cakap suami dia pun heran juga lah, kenapa baby tu biasanya aktif menendang kan. Jadi bawa lah pergi ke klinik. Dan bila di scan, guys, bayi itu sudah meninggal dunia. Terkejut seperti tidak percaya dorang suami isteri apa yang berlaku. Sebab dicek bukan juga lemas disebabkan tali pusat. Tidak diketahui apa sebab baby itu meninggal. Dan bila dia fikir semula, dia baru teringat lidah yang masuk ke dalam tingkap tu. Dan bila dia bercerita dengan maknya beritahu, itulah perbuatan balan. Dia tidak percaya, tapi benda sudah terjadi. Dia menangis teresak-esak dan bayi itu terpaksa dikeluarkan. Dan bila bayi itu dikeluarkan, mayat bayi itu dikeluarkan, ada bekas seperti macam biru di bahagian leher bayi itu. Mungkinkah itu adalah angkara balan-balan? Walaupun Siti tidak percaya, tapi apa benda yang dia lihat, kemungkinan besar benda itu berlaku. Lagi-lagi
kau mengandung anak yang pertama. Jangan tidak dengar nasihat. Berhati-hati, banyakkan baca doa, lindungi diri Anda. Terutama ibu-ibu yang baru mengandung.